Pertamanya saya ingin mengucapkan syukur setinggi-tinggi kesyukuran ke Hadrat Ilahi kerana dengan izin dan kurnia dapat kami daripada angkasa untuk menghadirkan diri bersama dengan tuan-tuan, puan-puan di sandakan yang indah ini. Sebenarnya ini kali kedua bagi saya, kali kedua ke sandakan, tapi saya ingat dalam 10 tahun yang lalu dan ini kali yang kedua dan sandakan dah banyak berubah. Jadi Lembaga Angkasa telah membuat keputusan untuk mengadakan jelajah Borneo di Sabah dan Sarawak sepatutnya pada bulan lepas. Tetapi oleh kerana beberapa sebab yang tidak dapat dielakkan, so kita tunda kepada bulan Januari. Jadi hasrat angkasa, dan inilah merupakan pertama kalinya angkasa mengadakan jelajah. Di Semenanjung kita belum ada lagi, tapi kita mulakan dengan Sabah dan Sarawak. Walaupun ada pengungsi negeri di Semenanjung ada merumuk mengapa di Sabah dan Sarawak, di negeri Semenanjung belum diadakan. InsyaAllah kita akan adakan, tapi kita utamakan dulu di Sabah dan Sarawak atas beberapa faktor yang itu. Yang pertama, Sabah dan Sarawak ni agak jauh daripada pusat, so kita raikan orang jauh dulu. Dan kami dipecahkan kepada tiga kumpulan. Saya mengetuai kumpulan yang bermula di Sandakan, kemudian Tumpi dan Ranau, dan Tampuli, kemudian pulang ke Kota Kinabalu. Dan kumpulan kedua oleh Datuk Presiden bermula di Kota Kinabalu dan sekitar, dan kumpulan yang ketiga bermula di Tawau. So untuk Sabah kita bermula pada hari ini dan berakhir pada 27 hari bulan. Selepas itu kita sambung di Sarawak bermula 28 sampai 31. So satu minggu kami semua tinggal pejabat untuk bersama-sama kooperasi di Sabah dan di Sarawak. Tadi saya begitu terpegun mendengar ucapan daripada pengerusi Kooperasi Berjaya di atas semangat jati diri beliau dan anggota beliau untuk meneruskan perjalanan kooperasi. Kita beri satu tepukan yang gemilang kepada Cikgu Rahimah. Dan saya berharap Cikgu akan teruskan perjuangan memertabatkan kooperasi. Sebab dalam ICA, dalam perhimpunan kooperasi di Asia Pasifik pada November tahun lepas, isu utama kooperasi di rantau Asia Pasifik dan begitu juga di peringkat global adalah masalah identiti kooperasi, jati diri kooperasi, bukan sekadar. Dan saya ada sedikit statistik yang menunjukkan kita perlu ada kooperatif identiti dan jati diri kooperasi.
Sebagai contoh, Sabah merupakan negeri yang paling aktif dalam koperasi. Ada 1,707 koperasi di negeri Sabah. Banyak tu. Dan daripada 1,707, koperasi yang bukan lagi menjadi anggota angkasa sebanyak 938. Yang menjadi anggota baru 789. Baru 45%. Dan merupakan negeri yang terendah yang menjadi anggota angkasa. Dan kita sebagai badan apex di gerakan koperasi di negara kita, fungsi utama kita ialah menyatu dan mewakili gerakan koperasi di negara. Di tingkat dalam negara dan juga luar negara.